Cabaran Kita pergi kepada cabaran itibak zaman ni Bila kita sebut tentang cabaran Sebenarnya Saya boleh katakan kita ada dua cabaran utama Untuk itibak Cabaran yang pertama ialah wujudnya golongan inti hadis Yang mana langsung tak nak ikut Nabi Langsung tak nak ikut Nabi Ini cabaran yang pertama makin ramai golongan ni. Kenapa mereka muncul? Mereka muncul kerana ada beberapa faktor yang utama. Antara yang saya boleh sebutkan ialah kerana mereka ini sendiri jahil dalam memahami apa yang dimaksudkan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka jahil tentang ilmu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana saya akan huraikan nanti dalam sesi akan datang. Tentang golongan anti hadis dan faktor kemunculan mereka. Kalau kita baca tulisan-tulisan mereka Memang kita jelas mereka ini tak faham apa yang dimaksudkan dengan hadis, tak faham apa yang dimaksudkan dengan ilmu hadis. Bahkan sebahagian daripada mereka tak boleh berbahasa Arab pun. Ini bukan nak nak, nak jadikan agama ni eksklusif. Saya orang salah faham lah. Agama ni untuk semua. Semua orang boleh faham agama ni. Tapi nak memberikan pandangan dalam agama Memerlukan kemahiran Kita kena ingat yang tu Ilmu ni untuk semua Seperti mana kita boleh terima Orang yang nak cakap tentang bangunan Perlu ada lesen Engineer Orang yang nak terbangkan kapal terbang Perlu ada lesen Aviation Orang yang nak bercakap tentang ekonomi perlu ada basic ataupun background ilmu ekonomi. Begitu juga ilmu agama ini. Kita bukan had kan? Hanya golongan ni je boleh bercakap. Dah. Tapi sebelum awak nak memberi pandangan dalam agama, awak perlu ada. Awak kena memenuhi beberapa kriteria. Dah kalau bahasa Arab pun tak boleh, masalah. Terutama anti-hadis di kalangan orang Melayu. Golongan anti hadis di kalangan orang Melayu ni sebahagian daripada mereka memang jahil bahasa Arab sehingga mereka salah terjemah. Mereka hanya berpada dengan buku-buku terjemahan. Saya tak nafikan kepentingan menterjemah. Ya orang awam boleh baca buku penterjemahan. Tapi nak tarik satu hukum, nak kritik, nak analisa yang ni jangan baca buku terjemahan. Kenapa? Kerana, Kerana terjemahan tak sama dengan teks asal. Kita bila baca buku terjemah, kita terikat dengan pemahaman penterjemah. Boleh jadi betul. Penterjemah fahamnya tu boleh jadi tak betul. Sahabat kita, Dr. Kasim Ahmad. Dalam satu kritikan dia terhadap hadis, nak tolak hadis. Dia kata hadis bercanggah dengan Quran. Apa sebab bercanggah dengan Quran? Dia kata Quran Eh, oh, sorry, hadis bercanggah dengan hadis yang lain dan juga Quran lah. Quran kata hukuman orang yang berzina hendaklah disebat 100 kali sebatan. Hadis yang lain kata mana mana perempuan dan lelaki yang berzina dalam keadaan dia dah kahwin perlu direjam sehingga mati. Tiba-tiba ada hadis dalam Bukhari yang Nabi kata bila seorang suami nampak isterinya bersama dengan orang lain, bersetubuh dengan orang lain, Pukul saja. Pukul yang tak cedera. Dia kata bercanggah. Dan hadis tu ada dalam Bukhari. Saya bila tengok tulisan dia, saya terkejut. Eh, betul ke dalam Bukhari? Saya pergi cek. Bila saya pergi cek, hadis tu ada. Tapi dia silap terjemah. Kerana dia baca Sahih Bukhari versi translation translated version maksudnya versi terjemahan bahasa Inggeris Apa kata Nabi di antara hak suami ke atas isteri itu ialah Nabi kata la yutina farshakum ahadan takrahuna Janganlah seorang isteri yutina farshakum nafar farshakum Ini perkataan yang penting Jangan seorang isteri buat nafar farshakum Kepada seseorang yang kamu tak suka Itu dia kata Perkataan nafar farshakum Bermaksud bersetubuh Kerana farsh maksudnya Sesuatu yang dibentangkan Maksudnya Sebab itu isteri ini panggil firash Apa lambat? Hamparan Jangan isteri itu menyediakan hamparan kepada orang yang kamu tak suka. Maksudnya mesti lah, dia kata. Dia faham je tu. Sebab perkataan yutina, perkataan wata boleh bermaksud bersetubuh. Saya bila baca yang tu, saya jadi saya jadi keliru dalam jiwa. Aku nak ketawa ke aku nak menangis? Kerana terjemahan yang macam ni pun dia boleh silap. Ini terjemahan perkataan yang sangat basic dalam bahasa Arab. Maksud wata'a ah boleh difahami dengan maksud Berstubuh boleh difahami dengan maksud memudahkan, boleh difahami dengan maksud menyediakan. Perkataan wata'a ah dalam bahasa Arab ada banyak makna. Bila Nabi kata wata wa la yuti nafarshakum. Jangan seorang isteri melakukan perbuatan wati' ni pada hamparan kamu orang yang dia tak suka. Orang yang suami tak suka, jangan isteri jangan buat benda ni. Dia ingat macam setubuh dengan orang yang suami tak suka. Nabi kata kalau dia buat benda ni, suami boleh pukul, pukulan yang tidak mencederakan. Cangah dengan Quran dia kata. Sebab Quran kata kalau bersetubuh dah kahwin kena rejam. Sebenarnya tak betul. Yang dimaksudkan dengan yutikna itu bukannya bersetubuh. Tetapi jangan seorang isteri menghamparkan sesuatu hamparan suami bagi orang masuk dalam rumah sedangkan suami tak suka orang tu. Tu masuk yutik nafarishakum. Jangan isteri mudahkan urusan orang yang suami tak suka masuk rumah. Suami tak ada rumah. Dia tahu dah suami tak suka dengan orang ni. Jangan bagi orang tu masuk Kerana itu hak suami Dia pergi faham setubuh Eh perkataan wata'a ni tuan-tuan Muatak malik Tadi cerita pasal Imam Malik Muatak malik dia ambil pada perkataan apa? Wata'a lah Takkan kitab telah disetubuhi <laughs> Muatak malik ni ada banyak makna ha? Ada dua makna lah Makna yang yang hampir dengan perkataan yang kita sedang hurai ni kitab yang dimudahkan urusan penyusunannya sehingga orang senang nak rujuk. Sebab zaman sebelum Imam Malik mereka tidak menyusun kitab ikut bab. Mereka susun ikut perawi. Hadis riwayat Abu Hurairah letak setempat. Apa saja bab sehingga orang susah nak nak rujuk. Kerana hadis ini kita nak pakai dalam hukum. Maka sebab itu ada ulama ulama hadis kata apa? di antaranya Sufyan bin Uyainah kau Sauri saya tak ingat tapi dia kata al hadis madallatun illa lil fuqaha hadis ni lapang yang menyesatkan kecuali orang fuqaha kerana zaman tu tulisan-tulisan hadis kebanyakannya menyusun ikut nama perawi tu di antara sebab yang ulama hadis kata kena rujuk fuqaha kerana mereka yang menyusun hukum ulama hadis hanya mengumpulkan hadis ikut nama perawi sehingga datangnya Imam Malik dia susun hadis ikut bab kerana nak memudahkan orang rujuk Kitab zakat letak satu tempat Itu sebab namanya muatak Kitab yang dimudahkan urusan Untuk orang semak So jahil dalam bahasa Arab Telah menyebabkan golongan inti hadis Menolak untuk mengikut Nabi Hanya memakai Quran Ni cabaran itibak zaman ni Yang besar Yang kita kena bercerita